Kementerian Tenaga Manusia menyarankan pekerja yang merasa kebajikan mereka tidak dibela syarikat membuat aduan terus kepada pihak kementerian. Menterinya M. Kulasegaran memberi jaminan setiap aduan yang diterima akan disiasat dengan teliti dan tindakan bakal diambil kepada syarikat yang bersalah. Tak perlu takut, tak perlu takut. Tolong hubungi online, you boleh boleh hubungi, you boleh kontak kita. Tak pernah kita tidak mengambil kira masalah mereka. Bukan jaga saja siasatan, tindakan pun akan diambil supaya mengatasi masalah. Kita tahu. Beliau mengulas isu 150 pekerja syarikat Skomi Group Berhad yang belum menerima gaji bulan April dan Mei. Terdahulu, Skomi menawarkan dua skim cuti rehat kerja CBL untuk tempoh 22 bulan kepada pekerjanya bermula Mac lalu. Syarikat didakwa hanya membayar gaji sekali sahaja pada bulan Mac sejak skim itu dilaksanakan. Menyentuh